menjemput uh, Menteri Kesihatan. Silakan. 45 minit. Terima kasih. Tuan Setia Dipetua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semuanya. Salam Malaysia Madani. Pertama-tamanya, Tuan Sri Dipetua, saya rakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada 56 orang ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat dasar rang undang-undang perbekalan tahun 2025 dan telah pun membangkitkan antara lainnya 92 isu yang terkait dengan Kementerian Kesihatan bermula dengan Bagan, Bandar Kucing, Bangi dan berakhir dengan Tebrau, Temerloh dan Wangsa Maju. Terima kasih sekali lagi semuanya. Tuan Sri Dipertua, Saban hari muncul pelbagai keluhan ...orang ramai, semua ada di media sosial ataupun di lapangan... ...berkenaan isu-isu terkait KKM. Tuan Seri Petua, keluhan mereka itu ada benarnya. Oleh itu, KKM amat berterima kasih kepada Yang Mabur Berhormat Perdana Menteri... ...kerana menyediakan peruntukan yang kedua terbesar... ...berbanding kementerian lain dalam Belanjawan 2025 ini... ...Tuan Seri Petua, jumlah 45.27... ...RM Billion ataupun bersamaan dengan peningkatan 9.83%. Terima kasih Menteri Kewangan, terima kasih sahabat saya... ...Menteri Kewangan Kedua, KSP dan semua tim MOF Tan Sri. Ini menunjukkan komitmen besar yang maklumat Perdana Menteri... ...laku Menteri Kewangan dalam menerajui kerajaan madani ini... ...dan saya boleh menyebutkan sedikit perinciannya, peningkatan uh, belanjawan, peruntukan mengurus, mengurus saja 96% peningkatan bersamaan dengan 3.38 bilion dan pembangunan, peruntukan pembangunan sebanyak 670 juta ataupun 0.767 bilion dengan izin 11% ya dan peningkatan keseluruhan sebanyak 4.05 bilion dan Sri Yang belanjawan belanjawan kali ini akan secara tuntas ya, mendepani cabaran-cabaran semasa sekaligus ya mempersiapkan seluruh angkatan KKM untuk melalui sebuah transformasi dan mempertingkatkan transformasi demi menyampaikan perkhidmatan yang lebih baik dan menyeluruh kepada rakyat Malaysia. Pada kesempatan ini saya akan terangkan bagaimana peruntukan yang disediakan akan meningkatkan meningkatkan lagi natijah kesihatan dengan antara lainnya mengekang penularan penyakit tidak berjangkit atau hari ini disebut sebagai Pandemic Chronic Disease atau NCDs Non-Communicable Diseases dengan izin Tan Sri. Membina keduanya, membina modal pembiayaan kesihatan yang lebih mapan untuk mengekalkan perkhidmatan yang inklusif dan juga universal dengan izin UH untuk mencapai UHC Universal health Coverage itu mantra besar itu. Ketiga, melahirkan lebih ramai lagi pakar perubatan. Keempat, membaik pulih, menaik taraf dan membina baru fasiliti-fasiliti kesihatan untuk menyampaikan perkhidmatan lebih dekat kepada rakyat closer to home dengan izin. Lima, mengembangkan inisiatif pendigitalan dan dalam dan dalam dalam membuat demikian insya-Allah tidak mengabaikan malah meningkatkan kebajikan dan kesejahteraan petugas kesihatan seluruhnya bagi memperkasa perkhidmatan kesihatan awam melalui perkongsian pintar berdasarkan pendekatan seluruh kerajaan atau dengan izin whole of government saya dengan penuh sukacita ingin menekankan bahawa kerajaan dengan kerjasama syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC dengan izin GLIC government link investment company akan memperkenalkan inisiatif rakan KKM ataupun rakan KKM partnership dengan modal pemula Sebanyak 25 juta, Tuan Sri. Rakan KKM akan menyediakan pilihan perkhidmatan berbayar dengan kadar yang um, menesabah bermula dengan lima hospital KKM terpilih seperti Hospital Cyberjaya. Antara lain tujuan ini adalah untuk menarik pelaburan ke, ke, ke dalam MOH khasnya daripada istilahnya tadi yang saya gunakan GLIC, ya, Syarikat Pelaburan Berkaitan Kerajaan mengekalkan dengan dengan revenue yang kita akan generate ya kita akan mampu mengekalkan petugas pakar petugas-petugas uh, KKM antara lainnya pakar-pakar dan juga termasuk semua termasuklah jururawat-jururawat yang hari ini ramai juga yang meninggalkan kita across the causeway dan Tun Sri dan yang akhir sekali adalah untuk ya benar-benar dapat meningkatkan sama ada kepada kumpulan B40 dengan kita mengembangkan lagi dengan dana yang kita generate itu untuk B40 ataupun facility-facility asas ataupun facility facility MOH dan dengan juga meningkatkan apa yang diistilahkan hari ini dengan dengan premium ataupun premium economy facility untuk M40 dan seterusnya. Tazi ni ketua seterusnya saya akan menjawab soalan-soalan ahli-ahli yang berhormat. Boleh minta penjelasan? Ya, sila. Terima kasih. Pada Agung Terima kasih, uh, saya. Yeah. Menteri Kesihatan uh, dan tanya kepada uh, peruntukan kedua besar kepada Kementerian Kesihatan. Memang uh, amat diperlukan dalam reformasikan sistem kesihatan kita. Saya nak tanya sedikit tentang uh, rakan KKM ini. Memang saya rasa ini satu pendekatan yang sangat baik. Saya memang menyokong sebarang pendekatan public-private uh, partnership. Uh, untuk mengukuhkan sistem kesihatan kita tetapi saya cuma nak tanya secara terperinci apakah mekanisme implementasi wakil KKM ini adakah ia berbeza dengan FPP yang sedia ada di beberapa hospital seluruh negara uh, apakah perbezaan dan bagaimana kita dapat mengendalikan contohnya kelemahan dalam FPP sistem di mana contohnya uh, salah guna kuasa salah guna masa oleh doktor-doktor uh, pakar untuk merawat FPP dan tidak merawat rakyat biasa dan jadi apakah perbezaan dan jika ada perbincangan ataupun satu arrangement dengan klik tersebut memang saya menyokong tapi adakah ada satu perjanjian yang telah ditandangi tentang klik apakah expectation between two parties kerana kita juga secara philosophically yeah. tidak boleh menggunakan uh, the resources of government ya. untuk menjana pendapatan. Saya sangat memahami. Terima kasih. Banda saya so, memahami. Saya ingin tanya Terima kasih kepada sahabat saya Bandar Kucing yang sangat peka dengan hal ini. Pertamanya istilah public private itu sudah silap. Saya sebutkan ia adalah GLIC Government Link Investment Company. Maka dengan kata lain ia bukan bukan PPP atau PPP, bukan PPP sebenarnya. Ia adalah apa yang diistilahkan dengan kerjasama MOH dengan sebuah Government Link Investment Company. Ia bukan private lalu perswastaan. Sama sekali salah ataupun tersasar kalau amatannya begitu. Ya. Kedua, saya, Tan Sri, kalau nak jawab soalan ini saja, Tuan Sri, saya akan memakan masa 2-3 minit juga ni. Tapi saya sangat berminat untuk jawab. Cuma saya khawatir kepada kepada pada pada apa nya ni kepada masa ya apapun saya telah menulis dalam terakhir ini dalam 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 apa nya majalah The Edge ya uh raising the ceiling and raising the floor ya yeah? dalam dalam hal yang saya telah huraikan itu adalah untuk maybe apa and middle apa uh, nya uh, society ya yeah? tapi apapun saya saya semudahkannya begini ia bukannya private ia bukannya private wing ataupun full paying patient yang dilaksanakan oleh sama ada MOH maupun MOHE pada kucing ya yeah? ia adalah a partnership daripada kumpul daripada, daripada dia adalah partnership dalam tiga atau empat ya komponen itu pertama adalah MOH itu sendiri maksud MOH ini dia adalah pakar-pakarnya this is why it is it is very specialist driven and HCW driven staff driven ya itu satu keduanya adalah MOH itu sendiri sebagai sebuah kementerian ketiga adalah satu investor yang namanya adalah syarikat-syarikat terkait kerajaan yang dikatakan syarikat-syarikat pelaburan ya dan apa yang kita ringkasnya adalah untuk ya berbeza dengan dengan private wing yang menggunakan dana daripada consolidated fund wang yang yang diberikan oleh daripada cukai ya ia ini adalah satu keyakinan pelabur yang jujurnya saya kami telah pun mendapat keyakinan daripada KWSP ataupun EPF yang akan memberikan yang akan yang akan membuat yang akan membuat pelaburan ini dan justru kerana keyakinan mereka bahawa kita mampu untuk melaksanakan dengan kerjasama our specialist our team our healthcare team untuk dengan tidak menggunakan wang yang diberikan oleh kerajaan dan iaitu wang taxpayers money ia adalah untuk membangunkan satu fasiliti yang dianggap sebagai premium economy khasnya untuk golongan-golongan yang mampu membayar ya dan sekaligus kita akan mendapatkan revenue ya yang mana dengan fasiliti dan yang dikendalikan oleh pakar-pakar kita yang mungkin juga mereka akan ke mana-mana fasiliti swasta kalau tidak ada uh, swasta uh, kita punya uh, punya fasiliti-fasiliti rakan MKKM ini mereka juga akan bekerja di swasta that it, that is permit permitted ya. tetapi mereka bersedia dan kita telah membuat semakan bahawa pakar-pakar kami dalam satu dalam satu kajian 95% bersedia untuk bekerja dalam rakan MKKM dengan kata lain mereka tidak mengambil waktu yang lebih kerana mereka ada memang ada peruntukan untuk mereka bekerja di di swasta maka mereka memilih untuk bekerja dengan dengan KKM itu itu pentingnya. ya dan ketiganya adalah uh, apa pun revenue yang kita yang kita generate itu akan kita antara lain dapat mengekalkan pakar-pakar uh, kita kerana kita boleh membayar dengan lebih so we retain our specialists ya dan juga kita juga boleh membuat pelaburan cross subsidize our our facilities di hospital Hospital MOH Dan pastinya kita akan dapat InsyaAllah Yang kita sangat penting dalam hal ini The governance The governance and the practice itu yang paling mustahak supaya kita tidak mengulangi kesilapan-kesilapan dan kekurangan-kekurangan yang kita saksikan dalam amalan private wing dengan izin minta maaf saya terpaksa menyebutkan ini kerana ini adalah antara perkara yang mendorong kita untuk mewujudkan rakan KKM yang berbeza daripada private wing FFF PPF full paying FFP full paying patient. Saya takut untuk satu satu point saja Sila sila sila. Satu point saja. Memang saya menyokong. Uh, inisiatif ini dah memang satu game changer kalau dilaksanakan yang baik. Cuma kebimbangan saya setuju ini bukan private, tetapi kebimbangannya, contohnya Glit ini juga perlu menjawab kepada dia board of members, kena menjawab kepada investors dan uh, basically dia fund managers. So ada kebimbangan. Ini jika tidak dilaksanakan tadi diimplementasi yang baik, there may be some element of privatization Saya memang menyokong, tapi kita kena kendalikan kebimbangan ini. Jadi the other option is, I understand how are the prices determined di rakan KKM ini. Adakah kita kena membina ekosistem contohnya more transparent pricing of medicine, more transparent pricing of treatment yang akan ada kesan kepada private sector juga. Adakah ini ekosistem yang akan dipukuhukan sebelum implementasi rakan KKM? Ya, yeah, saya ingat perkara itu memang kita telah jawab end to end, ya. Yeah. Dan saya mungkin ini bukan pentasnya untuk saya melanjutkan. Uh, bicara dan perbincangan perbahasan ini memang semua ini telah kita jawab ya dan elemen privatisation itu pun tidak timbul pada kucing ya jadi kita telah sebenarnya mendapat satu apa dari sudut mekanik dan mekanisme untuk melaksanakan ini perjumpaan bilateral antara KKM dan juga MK2 dan MOF kita telah laksanakan dan kita sudah pun um, membincangkan perkara ini dengan sangat detail ya dan dari sudut uh, dari sudut pricing dan sebagainya itu kita pun uh, peluang kita untuk benar-benar ya memajukan satu yang diistilahkan sebagai value based healthcare system susah untuk private uh, facilities uh, Tan Sri untuk kita memaksa mereka ataupun nudge them dengan izin ya untuk uh, mereka untuk mengamalkan ini yeah, tapi so dengan kita melihat saya, masa kan, itu saya ingat menteri yeah, saya, saya ingat boleh saya move, tidak pergi dah hampir maaf, 15 minit 15, 15 minit mana <laughs> kucing kita boleh timbang di luar lagi ya baik terima kasih ni rakan-rakan ramai yang tunggu ni rakan-rakan ramai yang tunggu ya jadi saya teruskan ada yang menyebutkan yang begini ya, untuk saya um, dan saya akan menjawab. Ya, pertamanya adalah dari segi pencegahan penyakit tidak berjangkit NCDs dulu kita jawab dulu Tan Sri. Uh, <coughs> ya. KKM mengucapkan terima kasih kepada atas saranan YB Wang Semaju agar kerajaan menambah dana bagi um, menjalankan aktiviti-aktiviti pencegahan ya uh, terutama pencegahan penyakit penyakit-penyakit tidak berjangkit ini ya dan untuk pengetahuan ahli-ahli yang berhormat uh, YB Wang Semaju khasnya uh, kita KKM sedang melaksanakan transformasi sistem kesihatan dengan memberikan penekanan kepada perkhidmatan preventif dan promotif di semua peringkat ya terutama ya dari sudut ya, Cuma peringkat, ya, da, da, melibatkan apa yang disitilahkan hari ini sebagai model uh, healthcare sebenar-benar daripada hanya merupakan reactive, curative, hospital-based care. Kita menekankan aspek preventif, aspek ya, promotif, aspek predictive, aspek menekankan well-being, ya, wellness itu yang paling mustah. Kalau tidak we will always be in crisis dengan izin. Untuk maklumkan Yang Berhormat, kerajaan memperuntukkan tambahan dana 74 juta bagi tahun 2024 ke 2026 untuk melaksanakan inisiatif uh, perang-perangi gula, war on sugar yang telah pun diluncurkan oleh Tan Sri uh, speaker sendiri baru-baru ini dan masih lagi dalam uh, program ini hingga 14 hari bulan. ...menggunakan whole of nation ataupun whole of society approach. Kita akan hanya dapat melaksanakan semua ini... ...andainya kita mengambil dan mengembeling seluruh tenaga... ...dalam pendekatan whole of society dengan izinnya. Plan strategik mengurangkan gula di kalangan rakyat Malaysia... ...2024 dan 2030. Bagi menjawab YB Tebrau, Keluang, Betong, Kuala Langat... ...dan juga Segamat ya, tentang hal ini... ...suka cerita saya uh, sebutkan bahawa kadar duty excise bagi minuman bergula dengan izin sugar sweetened beverages SSB cukainya SSB tax ya akan dilaksanakan secara dua fasa fasa tahun ini tahun ini 2025 dan 2026 ya sebanyak 40 sen seliter hasil daripada cukai ini akan juga dapat kita so, maksudnya hari ini 50 sen 50 sen per liter, 50 sen, naik ke 90 sen per liter. Dan ianya adalah untuk antara lainnya, mengukuhkan rawatan, mengukuhkan rawatan kencing manis ataupun diabetes mellitus type 2 dengan izin menggunakan ubat inhibitor SGLT2I, inhibitor di hospital dan di klinik-klinik KKM seluruhnya kerana ubat-ubat ini ataupun SGLT2 ini Punya kele kelebihannya antara lain, ia dapat mengurangkan serangan jantung, mengurangkan uh, berat badan dan mengurangkan apa yang dikatakan sebagai kegagalan uh, buah pinggang atau end stage renal failure dengan izin. Um, bagi menggalakkan pihak, ia bagi menggalakkan pihak vendor penjual air ya, memperkenalkan lebih banyak minuman kurang manis dalam pasaran seperti dibangkitkan oleh YB Tebrau dan Keluang ya, KKM sedang memperkasakan dan memperluaskan lagi program logo pilihan lebih sihat ataupun the healthier choice logo ya, ataupun dengan izin HCL program HCL ini the healthier choice logo healthier choice logo ya, lebih yang lebih sihat antara lainnya kerana dikurangkan gula dari direformulasi produk-produk minuman ini pada makanan ini antara lainnya untuk bertujuan membantu pengguna membuat pilihan yang lebih sihat dengan memilih dengan dengan memilih produk-produk yang ada logo HCL ini membantu konsumer pengguna dan kedua menjadikannya satu dorongan kepada pihak industri untuk mereformulasi Ya, to reformulate produk-produk mereka uh, untuk mendapatkan uh, mendapatkan logo HCL ini. Ya, dan uh, <coughs> seterusnya, sehingga Oktober 2024, kita tengok bagaimana respons industri kepada uh, war on sugar kita ini dan juga HCL ataupun Healthier Choice logo itu, industri telah membuat reformulasi. Sebanyak 791 produk telah berjaya mendapat pengiktirafan HCL ya, di mana... 565 daripadanya produk minuman dan 118 adalah produk kumpulan susu dan produk tenusu ataupun dairy produk dengan izin. Seterusnya 108 adalah produk bijirin ataupun cereals, legum, ya kacang dan bijian, sos produk ikan dan juga produk yang disebutkan sebagai ready to serve sajian atau makan siap saji ataupun dipanggil dengan juga istilah convenience meal dengan izin Tan Sri yang Petua. sebagai kesinambungan KKM sedang memperluaskan program HCL ini kepada menu hidangan makanan dan minuman yang disediakan di premis makanan iaitu the healthier dining program ya my choice pilihan saya program ini antara lain bertujuan membantu <tuh>, terima kasih takkan gelas je. <tid> tak apa, terima kasih Ya, Muhammad Menteri. Okey, Menteri. Memang kering sikit kongkong ni kalau dia yang buat tuntasan uh, dulu bagus juga celahan. Uh, terima kasih. Sikit je. Terima kasih. Uh, terima kasih atas jawapan daripada Segamat berkenaan dengan uh, cukai SSB ini. Uh, setakat ini uh, restoran uh, Malaka ada cake, ice cream dan roti sebagai ini telah uh, tidak dikenakan cukai. Saya rasa. Dan apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh Kementerian untuk perluaskan sektor-sektor lain, khususnya bagaimana KKM akan mengawal penjual-penjual di pasar malam ni sebenarnya. Dan kita boleh lihat pelbagai promosi video-video berkenaan dengan gula, penggunaan gula ni dan sebagainya. Terima kasih. Ya. Terima kasih uh, sahabat Jaya Segamat ya. Yang ya atas uh, syur -syur yang baik ini memang kita juga dalam pertimbangan kami dan kami akan pastinya mahu melaksanakannya dan juga memperluaskan pelaksanaan bukan saja kepada sweeten uh, apa uh, yang tadi yang diistilahkan sebagai SSB ataupun juga sweeten beverages itu saja dan akan kita perluaskannya dengan uh, kategori yang lain juga. Terima kasih. Ah uh, mau saja meletakkan apa ni selahan dalam dalam penggulungan saya tadi. Baik. Sat sikit boleh sila, ya. Sila pulai. Pula ikan sahabat saya. Sila. Dalam kita nak memberikan satu kefahaman tentang kepentingan kesihatan ini. Terutamanya makanan-makanan yang -makanan sihat ini. Dia lebih mudah kita mendidik di peringkat sekolah ini. Jadi setakat mana sekali KKM berkolaborasi dengan Kementerian Pendidikan untuk memasukkan nilai-nilai pembelajaran makanan yang sihat ini di peringkat sekolah. Satu yang kedua, makanan makanan yang uh, sehat ini biasanya mahal sebenarnya. So, uh, biasanya kalau rakyat biasa tidak, tidak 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 mampu untuk membeli makanan makanan yang segar sebagai contoh. Jadi bagaimana kita uh, boleh apa uh, nama memberikan tawaran makanan makanan yang sehat yang lebih murah? Terima kasih sahabat, Terima kasih, sahabat saya Wabi Pulai. Uh, mungkin ya kita akan dengar penguraian dan pengujian. Uh, Pengulasan yang akan dibuat oleh KPM ya, bagaimana ya, perkara perkara ataupun ke, kecelikan ataupun yang diistilahkan hari ini sebagai, ya, uh, istilahnya apa, uh, celik, ya, celik literasi literasi kesihatan uh, halnya tentang makanan ini juga adalah uh, bukan segalanya KPM juga diambil dan diangkat oleh Kementerian uh, Pendidikan, ya, dan uh, saya yakin perkara ini akan disinggung oleh Uh, oleh menterinya ketika membuat uh, membuat uh, penggulungan nanti ya, saya rasa perkara ini bukan hanya khusus kepada KKM walaupun kita kerjasama dengan K, uh, KPM ya, dalam hal seperti rancangan uh, makanan uh, tambahan RMT dan semuanya ya, healthy diet di sekolah-sekolah itu saya yakin perkara itu akan dapat uh, dihuraikan dengan jauh lebih, lebih baik uh, kerana ia terkait dengan KPM sebagai the dominant YB work together sebagai satu pendekatan whole of government juga ya. Terima kasih YB Pulai. Berhubung soalan YB Keluang, sama ada KKM merancang untuk mengawal selia penjualan teh boba dan air berwarna di pasar malam pada masa ini KKM sedang membangunkan satu sistem pelabelan dan ya de dipanggil penggeride dan ataupun tu, tu, uh, bagi nutri grade ya ataupun uh, bahasanya ya dengan dengan istilah nutri grade berdasarkan kandungan jumlah gula dalam minuman kita dalam per, uh, pertimbangan dalam perancangan untuk di samping satu lagi satu lagi approach satu lagi policy, satu lagi inisiatif kami adalah untuk meletakkan pengkelasan kepada nutri grade yang akan memberikan setiap satu produk itu dia ada grade A, B, C dan D ya dan ini juga akan kita huraikan pada waktu yang sewajarnya untuk kita buat pelancaran atas inisiatif new to grade dalam memberikan ya dan mem, uh, memberikan literasi ataupun kecilikan kepada rakyat kita tidak mau berapa uh, memberikan uh, maksud ataupun pandangan bahawa hanya yang mahal itu yang baik ya Sebenarnya kalau kita tahu akan akan nutrisi dan dan juga dari sudut kalori, dari sudut ya, micronutrientsnya dan sebagainya dari sudut nutrisi ataupun di, di nutritional benefit makanan dengan izin mungkin kita silap tanggap yang mahal itu yang baik ya itu satu satu stigma satu satu mitos yang kita kena juga bentras insyaallah baik. Dan uh, saya sebutkan tadi sistem new to great ini. ini terpakai bagi produk minuman yang sedia diminum, ready to drink dengan izin dan juga minuman yang disediakan di tempat penjualan uh, freshly prepared. Yeah. Uh, dengan izin. Gula berlebihan adalah bahaya ya, itu asasnya justru YB Kuala Langat sedia maklum ya, KKM ya uh, juga menggunakan pendekatan mendidik dan advokasi seperti yang disebutkan ya iaitu memberi pendidikan kepada para pengusaha dan juga penyedia minuman manis termasuk di kafe parlimen ini melalui tagline gula satu sudu dah satu sudu teh dah cukup ya kurang lebih baik tiada terbaik. Silakan sebab saya Berlanggan. Terima Masih uh, Yang Berhormat Menteri, ya. Uh, saya kira saya sangat setuju dengan pendidikan yang disebutkan oleh uh, Yang Berhormat Menteri tadi dan juga sistem pengredan. Sehingga ini lebih uh, lebih efektif ataupun lebih berkesan uh, terhadap kesihatan uh, masyarakat ataupun rakyat Malaysia yang kita nak jangka yang kita nak jaga. Uh, sebab saya melihat kalau kita hanya meletakkan mungkin sebagai satu uh, kawalan uh, kita meletakkan duty exercise tahun ini sahaja meningkat daripada 50 kepada 90 sen. Akan datang kita akan naikkan lagi tahun April, akan naikkan lagi 40 sen. Apa sasaran kita sebenarnya? Sekarang itu bukan satu approach yang sangat baik. Sebab itu saya, saya katakan dalam perbahasan saya, bukan soal no sugar. Minta maaf, Pertama Dalam Speaker. Sebab saya sentuh no sugar day. Ya, tapi adalah bagaimana pendidikan ini sampai kepada rakyat, Terutamanya terutama generasi kita yang baru, bagaimana kita mengawal kandungan gula yang Eh, ...diperlukan oleh badan kita untuk menjaga kesihatan kita. Terima kasih. Terima hey, kasih, sahabat saya. Kuala Langat, ya. beliau sangat peka tentang perkara ini. Menjelang beliau juga ada pengamal perubatan. Dulunya tak tahu masih lagi. Sekarang jadi full politician. Kuala Langat, saya tahu ini adalah sangat dekat di hati Kuala Langat... ...dan ramai kawan-kawan yang lain. Cuma saya ingin tekankan bahawa kita akan terus-terusan... ...mengambil pendekatan multi-prong ya hal cukai hal cukai itu satu tetapi yang lebih mustahak seperti mana yang ramai juga yang menekankan adalah persoalan literasi persoalan kecelikan persoalan memahami kalori kadang-kadang kita nak badan kurus ya langsir dan sebagainya tetapi kalori yang kita ambil itu sangat Ber, berlawanan dengan niat murni kita. So kita nak ke utara nampak orang nampak kita sebenarnya jalan ke selatan. Jadi ini tidak akan sampai ya tujuannya. So itu adalah satu perkara yang sangat penting. Di kesempatan ini saya juga mengucapkan terima kasih ya kepada uh, saya sudah sebutkan lebih awal tadi ya tentang Tan Sri melancarkan uh, hari tanpa gula uh, setiap uh, dan hari tanpa gula ini Tan Sri uh, dan rakan-rakan ahli meromat Ya, pengumuman hari tanpa gula setiap hari Rabu di Parlimen, ya akan uh, kita laksanakan. Pelancaran program ini telah pun kita laksanakan 6 November lalu, dan ini juga sekaligus menunjukkan buat saya kira lah buat julung-julung kali uh, satu praktis best Parlimen best praktis ya, di mana kita legislative body di uh, Tan Sri bersama dengan the front bench eksekutif menjalankan satu usaha, satu inisiatif ya, satu satu inisiatif uh, politik ataupun uh, kesihatan ya dengan pendekatan uh, whole of uh, government ya dan ini branches of government legislative legislatif uh, dan juga eksekutif berskali untuk menjayakan agenda nasional Malaysia sihat. Tuan Sri Menteri. Yang Mohd Menteri sikit. Menteri saya punya waktu tinggal 17 minit sikit lagi sahaja. berbaki. Boleh sikit kata bersih. Okey, make sure kita uh, sikit uh, yang wak uh, menteri, menteri. Saya bersetuju uh, berkenaan langkah-langkah kementerian untuk membuat nutri-nutri -grade, nutri grade dan sebagainya. Hmm. Tapi kalau kita lihat sekarang ini banyak influencer-influencer uh, yang cuba mempengaruhi masyarakat kita dengan memperkenalkan resipi-resipi baru yang sebenarnya resipi ini sangat-sangat tidak sihat, mencampurkan pelbagai bahan yang sangat manis dan sebenarnya apakah pandangan kementerian dan langkah kementerian kementerian nak buat sesuatu yang baik tapi dalam masa yang sama orang yang mempengaruhi masyarakat ini sendiri sebenarnya cuba membawa masyarakat ke arah yang tidak baik ini satu paradoks atau satu benda yang tak bagus boleh kalau jawab sekali yang keluar kemudian menteri boleh ya. move on Please, Terima kasih Tan Sri Tuan Yang Tiba Tua Terima kasih Menteri uh, Saya ingin memuji uh, inisiatif uh, Kementerian Kesihatan Kerana uh, melancarkan kempen War on Sugar ni. Untuk makluman Menteri, saya baru-baru ini Melawat tiga uh, keluarga Di kawasan saya, antaranya Dua, uh, bukan Kesemuanya uh, ada isu Diabetes dan dua keluarga sudah ada sudah mempunyai ahli keluarga yang potong kaki. Kedua-dua kaki dipotong. Ini adalah satu isu yang sangat-sangat serius. Dan kesemua ini majoritinya keluarga B40. Jadi saya rasa bahawa kita perlu ada satu approach, inisiatif yang serius untuk membantu keluarga B40 untuk mengatasi. Kerana bagi mereka persepsi itu adalah makanan sihat, ya, mahal Dan Apabila mereka pergi pasar malam, mereka biasanya akan beli minuman yang memang berwarna-warni. Minuman potong kaki itu yang memang tarik khasnya perhatian kanak-kanak. Bagaimana kita mengatasi masalah tu? Dan satu lagi, iaitu cadangan saya semasa saya bahas, uh, boleh tak KKM Mempromosikan inisiatif yang dijalankan dalam KKM, iaitu setiap hidangan makanan, setiap kali ada uh, jamuan ke, menu tu ada senaraikan carry yeah. per serving. Boleh baik. tak kita uh, promosikan ke, yeah. setiap kementerian uh, kerajaan kita? Terima kasih. Baik. Terima kasih. Sebab saya sebagai keluang dan juga Sungai petani sebentar tadi ya cadangan-cadangan uh, yang celan yang sangat baik, Tuan Sri ya dan saya tanpa mengulas panjang kot saya mahukan hal-hal yang baik itu sebahagian daripada penggulungan saya lah ya. Dan uh, ini adalah sangat mustahak semua kita ahli-ahli parlimen, kita turun padang, kita buat ziarah-ziarah medik mungkin. Kita tahu berapa, apa ramai ya. Satu dalam tiga ya tak perlu saya ingatkan uh, diabetes, maaf satu dalam enam diabetes, satu dalam tiga tinggi tekanan darah, hipertensif dan satu dalam tiga juga adalah tinggi kolesterol. Satu dalam dua Berat, berat berat badan yang berlebihan dan obes kesemua ini menjadikan faktor-faktor kematian pramatang yang paling tinggi adalah serangan jantung kedua adalah apa yang dikatakan sebagai CVA atau ataupun serangan ahmar, kardiovaskular, accidents dan sebagainya. Kesemua ini sangat penting untuk saya tekankan. I cannot over emphasize this dengan izin saya tidak dapat menerangkan dengan tidak dapat menekankan dengan lebih daripada ini untuk setiap seorang ahli parlimen bertanggungjawab juga kepada rakyat kita di kawasan kita mengambil program-program yang saya telah bentangkan uh, telah kita pamer dan peragakan supaya wellness On, wellness on wheel wellness hub ya yeah. want on get ini menjadi tanggungjawab setiap ahli yang berhormat untuk menurunkannya dan menjadikan ianya satu satu satu, satu budaya hidup sihat ya yeah, dalam dalam kawasan setiap uh, parlimen uh, parlimen uh, ahli-ahli yang berhormat sendiri ya yeah. Terima kasih uh, walaupun Sungai Petani menyebutkan itu saya tahu di sinilah dia the, the free enterprise of ideas ataupun the contestation itu menjadikan kita lebih tercabar untuk menjadikan untuk apa namanya memberikan kecelikkan hal dalam hal ya dalam hal kesihatan dan pemakanan ya satu perkara contohnya memang MOH KKM memang memang letak kalori tagging itu memang amalan kami. Ya, sejak daripada 2018 pertama penggal pertama saya pun sudah kita laksanakan dan kita mahukan seperti mana kita menganjurkan X breaks ya untuk uh, renggangan ataupun movement selepas kita 2 jam, 2, 3 jam bermesyarat, kita pun juga itu adalah satu yang penting dalam menangani pandemic chronic disease ini. Jadi kalau boleh kita nak influence, influencer tu kalau dapat sungai petani menangi mereka, itu lebih baik dan jadikan mereka sebahagian daripada usaha kita. Terima kasih. um, Tansi yang dipertua, saya menambah sikit, uh, ini sudah saya nak kena beralih sikit topik ni bah masa sudah tinggal 12 uh, minit lagi. Uh, <coughs> ya saya juga mau uh, merakamkan betapa mustahaknya ya untuk kerjasama ini dibuat uh, di peringkat negeri-negeri uh, ya dan kita juga memerhatikan contohnya di Selangor, Selangor membelanjakan lebih 3 juta untuk program anak Selangor anak sihat ya asas uh, dan ini akan juga mendapat uh, memberikan ...impak yang lebih bukan saja di peringkat persekutuan tetapi juga di peringkat negeri-negeri yang juga saya mahukan kalau boleh negeri to come on board with us dengan izin bersama kita ya menjayakan uh, hidup uh, uh, war on sugar dan menangani uh, pandemic chronic diseases atau NCD sini ya. Uh, samping itu saya juga mahu menyebutkan tentang program uh, program pemulihan kanak-kanak kekurangan zat makanan ya yang diperuntukkan 26 juta ya yang mana ia adalah untuk yang menangani ya apa yang disebutkan juga ya sebagai um, menteri satu ya, ini adalah untuk program um, yang disebutkan sebagai dia 1000 ya, menteri satu sikit menteri Sila, kalau KKM boleh mengenakan kerajaan boleh mengenakan 4% bagi uh, minuman air 1 liter Maknanya kita tak bagi rakyat ini makan makanan yang tak sihat. Tapi bagaimana pula rakyat nak makan makanan sihat? Apa inisiatif yang kita bagi? Kena seimbang tu, Menteri. Supaya maknanya yang salah kita halang. Tapi yang baik ini kita kena bagi insentif dia untuk dia dapat lebih dan dia... apa ya. nama ya. menggalakkan dia untuk makan makanan yang sehat. Baik, saya yakin perkara ini juga akan mengambil pendekatan whole of government, ya KPDN pengguna ya, juga MOE ya, MOF juga kena betul sama lah KKM ada hal-halnya yang mana kita terbatas ya, dalam penentuan harga dan sebagainya KKM ni is on healthcare and managing sick care juga yang lain tu kita serah kepada kementerian yang lain ya pula ya uh, tak kita tak boleh bolot semualah kita kongsi-kongsilah pahala ni Baik. Uh, ke dalam hal ya dalam hal ya, pemberian apa yang dikatakan sebagai memberi uh, pendekatan ya eh Pulai menyebutkan tentang um, ni kita kita ada laksanakan tempoh sehari seribu hari pertama itu pun satu yang baik ya. Kita juga uh, diberi, diberikan peruntukan untuk hal ini dan uh, menyediakan bantuan makanan tambahan ya uh, dalam bentuknya pembelian pemberian susu tepung ini sekaligus uh, soalan uh, Wabipola Datuk uh, teguran celahan YB pula tadi Pemberian susu tepung penuh krim Kepada ibu hamil daripada kumpulan miskin tegar Dan miskin itu pun kita kita ambil ambil perhatian ya Dan eh, dalam hal ini bantuan yang dikatakan sebagai STPK ini Susu tepung penuh krim ini Dengan amount ya, kurang lebih eh, 1.5 hingga 2 kilogram sebulan eh, Diberikan bermula ketika eh, ibu hamil yang jadi kumpulan yang disasarkan itu insyaAllah. Baik, Tuan Sri Diputua, saya terus kepada fi perubatan. Tuan Sri Diputua, saya punya hanya 9 minit lagi. Uh, fi perubatan, Tuan Sri Diputua, aktiviti-aktiviti pencegahan yang yang saya sebutkan tadi amat penting memandangkan kos untuk pengubat, ya, mengubat semakin banyak. Uh, treatment cost ya yeah, semakin meningkat ya. Yeah. Menurut laporan Prevention and Control of Non Communicable Diseases dengan izin in Malaysia, the case for investment 2021 satu satu dapatan tinjawan yeah. um, <coughs> jumlah ya yeah, jumlah kos penjagaan kesihatan langsung direct cost dalam menangani penyakit penyakit kronik yang saya sebutkan tadi the non communicable diseases ya yeah. uh, ya. Yeah oleh kerajaan bagi penyakit metabolik adalah kurang lebih ya penyakit metabolik ini adalah yang terkait dengan diabetes, hypertension dan sebagainya tadi tu adalah sebanyak 33 bilion ya. Nah, peruntukan yang disediakan adalah terhad ya. Oleh itu bagi memastikan peruntukan yang yang disediakan memberikan nilai yang terbaik, impak yang terbaik kepada rakyat, kita mahukan juga ya konsep ya apa yang dikatakan sebagai value based healthcare KKM sedang meneliti penyasaran subsidi kesihatan Uh, awam ya. Jadi <coughs> di sini ya kalau boleh ya saya sebutkan sikit eh uh, cost, ya cost and series uh, sangat uh, sangat tinggi sebenarnya. Ya, dan uh, dan uh, itu tidak termasuk direct cost, indirect cost ya. Uh, yang juga akhirnya terkait dengan persoalan produktiviti warga kerja workforce dengan izin negara ini dan kalau kita tidak tangani dengan baik ya uh, mungkin saya terpaksa masa sudah pun uh, ya, cukup menekan ini. Bagi menjawab persoalan YB Kuala Langat sekali lagi mengenai bilangan pesakit uh, dalam kategori 315T, maaf 3 tiga uh, T15 maaf ya T15 yang mendapat rawatan di hospital KKM dan jangkaan pendapatan dengan pelaksanaan kadar charge semua ini yang berhormat Kuala Langat ya adalah dalam perhitungan kami dan kami juga sangat sedar ya bahawa kita kita, kita perlu tahu bahawa dalam konteksnya uh, perkhidmatan yang kita berikan dalam fasiliti-fasiliti awam MOH itu kesemuanya itu adalah ...adalah disubsidize. Ya? Kalau kita ambillah contohnya... ...pembedahan Sisirian... Ya? ...Pembedahan Sisirian... ...kita tahu bahawa... ...first class itu 1,200... Ya? ...second class 400... ...dan third class 100. Ya? Contoh yang dimaksudkan oleh... Uh, ...Kolangat yang saya boleh bayangkan... ...apakah uh, kalau dikenal pasti... ...kumpulan T15 itu... ...apakah mereka tidak akan dapat... Uh, ...tidak boleh diberikan... Uh, bayaran 1200 itu ketika mereka mengambil mengambil penempatan dalam kelas pertama sebab mereka tidak sebenarnya mereka tergolong dalam golongan T15. Ini yang menjadi perbahasan sejak kita bermula di sini di, di dalam pelbagai dimensi. Namun KKM bersedia ya untuk melakukan satu kajian yang lebih teliti. Ya jumlah yang jumlah 3 jumlah T15 ya T T15 yang datang untuk mendapat rawatan di MOH, di facility facility MOH itu kita boleh kenal pasti. It's not so difficult. Kita ada setiap uh, setiap uh, pengarah hospital dan kita maksudkan ini adalah hospital hospital tertiary state hospital dan uh, dan juga hospital hospital yang dianggap sebagai referral centers lah, like IKN, IPR, yeah, uh, dan juga yang bawa Menteri, uh, puncak bono IGN, yeah. Pujaboni ona meta. Pujabono sinar sahabat saya Pujak Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Semasa perbahasan saya ada mengutarakan mengenai apa ni masalah yang dihadapi oleh doktor-doktor yang dihantar ke Sabah dan Sarawak mengenai masalah kuartus. dan juga mengenai status-status klinik-klinik dan juga cadangan pemindahan Raja Charles Brooke Memorial Hospital. Dan juga saya juga ada bertanya mengenai strategi kerajaan untuk menyediakan doktor-doktor pakar dan sebagainya untuk uh, pusat kanser di Sarawak yang dicadangkan. So kalau uh, YB Menteri tidak boleh jawab secara lisan, uh, secara bertulis pun uh, saya amat hargai. Terima kasih cuman, sahabat saya puncak bonio pastinya saya akan Ya, yeah. uh, Sebab dalam uh, SSPA yang baru ini, saya mendapat khabar kononnya uh, lawan wilayah yang biasa didapat oleh doktor yang pergi ke Sabah dan Sarawak mereka akan dapat about 1000 lah tapi sekarang dengan sistem yang baru mereka cuma dapat 360. Saya cuba nak sahkan adakah ini benar dan jika benar bagi saya ini bukan satu insentif yang baik untuk mereka pergi Sabah Sarawak. Ya, juga saya akan uh, jawab soalan cuma. itu ya. Baik, Bandar Kucing. terima kasih sekali lagi. Um di mana saya tadi, ya tentang HT15 ya. Jadi insyaallah kita akan lakukan dalam semangat yang disebutkan oleh yang memerada badan menteri juga selaku menteri kewangan dan juga MK itu ada di sini penyasaran subsidi itu mampu kita lakukan ya dan kita perlu ada satu algoritmnya, satu sefairnya. Ya, di mana kita akan dapat menentukan ya, uh, apakah sebenarnya sebenar sebab 1,200 uh, for first class itu saya katakan it's only about 10%. The actual price maybe 12,000. Dan the actual price kepada second class itu adalah 4,000. Dan the price uh, 4,000 dan price kelas uh, ketiga itu adalah sebenarnya 1,000. Jadi kalau contohnya T15 pergi kepada third class itu kan tak menasabah tapi theoretically dari segi teorinya ya secara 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 cross the board kalau T15 ya mendapat mendapat datang untuk patronaj ataupun mendapat rawatan di hospital-hospital awam maka kita perlu ada satu satu polisi dan inisiatif yang akan dapat benar-benar menjadikan penyasaran subsidi itu sangat bermakna kerana ia adalah satu yang akan dapat juga menjana ya pendapatan dan juga uh, dari segi revenue untuk kerajaan dengan tidak ya dengan tidak jangan uh, dengan pada sikapnya pada akhirnya pada tujuannya adalah untuk uh, diberikan satu treatment yang equitable ya eh, dengan dengan izin ya jadi <coughs> adil ya dan dan sama dari segi uh, dari segi status uh, uh, pendapatan dan juga uh, disposable income ataupun apa juga metrics yang kita gunakan uh, tuan Sri yang Pertua, uh, <coughs> Saya beralih kepada skim perubatan nasional ini tidak banyak yang nak saya sebutkan kawalan harga charge uh, saya mungkin boleh menulis kepada bandar kucing I think you I can write that to you uh, dengan izin uh, secara jawapan bertulis kawal, kawalan harga charge hospital swasta Tuan Sri Mungkin ada yang nak Ramai yang nak tahu Bagi menjawab soalan YB Bayang Baru Dan juga Betung Mengenai mekanisme kawalan harga perubatan Di hospital swasta Pada masa ini ya. Jadi KKM hanya mengawal fee profesional Ya, kita kena tahu ini yang dikawal selia melalui Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Swasta Akta 586 19 98 ya dalam jadual uh, 13 schedule ataupun jadual ke-13 ya dan uh, ini ini sangat jelas ya bahawa <coughs> uh, kawalan ataupun uh, dalam dalam perintah kemudahan dan perkhidmatan jagaan kesihatan swasta uh, pindaan 2013 yang berkuat kuasa sejak tahun 2006 maksudnya um, kawalan terhadap charges ataupun uh, uh, pengenaan ya uh, Harga di hospital hospital swasta itu tidak tidak kerajaan tidak punya kawalan yang besar kecuali professional fees itu saja yang ditentukan oleh oleh satu satu oleh oleh apa jadi akta 586 dalam jadual 13 itu ya ada pun dari sudut dari sudut yang lain the consultation fees itu ditentukan. Ada ada julatnya tapi yang lain itu tidak. Sebab itu sebab itu kita merhatikan di Malaysia ini uh, medical inflation punya kadar inflasi di negara kita medical inflasi uh, adalah juga tinggi. Du, du, justru kerana ya, kawalan harga itu adalah agak laissez-faire sifatnya itu non-intervention, ya. tidak ada campur tangan kerajaan langsung eh direct direct intervention maksud saya tadi tu jadi uh, di situlah ya tergantung kepada uh, healthcare private operators ya, sebab tu saya tekankan sebab tu saya saya anjurkan value based jangan charge kepada not pay for service ataupun pay untuk uh, procedures tetapi lebih baik adalah untuk kita amalkan value based dengan kata lain dia adalah pay for health outcome. Jadi di sini satu perbincangan yang agak mendalam. Saya tahu kita kena deep dive into this. Kita kita tahu kita ada cara dan kaedahnya. Ya sama ada melalui sistem case mix dan juga DRG Ya, diagnostic related groupings dan hari ini orang berganjak kepada CRG ataupun clinical related groupings ya. Uh, negara-negara barat juga menggunakan ini tapi saya memandang kepada mustahaknya uh, private operators private um, yeah, uh, dan saya nak dapati securus saya mengangkat isu value based healthcare uh, delivery ini Tan Sri, uh, saya nampak uh, sama ada EVHM sama ada IHH yeah, The Association of Private Health Facilities Malaysia, sangat uh, men menyokong saya dan saya mengharapkan ia akan dapat juga yeah, mengangkat Uh, memberikan uh, ke arah kita mengamalkan value base dan bukan pay for service. Or pay for uh, menteri masa yeah. dah tamat. Cuma menteri perlukan beberapa masa lagi untuk menjawab soalan-soalan yang penting uh, tanpa diganggu uh, dengan banyaknya oleh pemberi lain. Baik. You, okay. you must land. Yeah. How much time you need? I need this kalau dengan, dengan izin dengan. Sifat gracious Rahmah Karimnya, si right. Speaker, at least ten or five? Okey, saya bagi lapan minit. Lapan minit, okey. Dan bagi minta... Ada dua dah, tiga? Ya, yeah. kalau boleh short and sharp, tiga sharp tiga. lah ya. Because kita ada dua kementerian yang penting lagi. Silakan. Okey, 8 minit lagi sekarang. Okey, pertama sekali, uh, apa pandangan uh, Menteri apabila pada hari ini ramai daripada kalangan orang yang dipanggil... Uh, bukan B40 tapi M40 ataupun T20 itu sendiri lebih berminat untuk ber, beri, mendapatkan perkhidmatan di hospital kerajaan kerana pertama kepakarannya ramai yang kedua sambutan ataupun memang perkhidmatannya tu baik jadi itu tahu bukan kerana mereka tak ada uang nak pergi ke swasta tapi kerana perkhidmatan yang baik dan layanan yang baik daripada perkhidmatan apa-apa-apa yang ada di kementerian. Terima kasih. Uh, saya tambah sikit saja. Regarding Oh. Ya, atas satu ya pengiktirafan kepada kami MOH. Menteri kalau boleh ya. sekalikan. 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 Sekalikan, sila terus. Sekalikan. Saya nak. Sekalikan. Saya. Ya, sila. Saya nak tanya, tanya tentang harga ubat. Harga ubat, okey. Cileban so, di kucing. Kita tahu bahawa memang kos ubat sekarang meningkat. Uh, saya cuba nak penjelasan. Uh, adakah untuk IJN terutamanya Adakah ada satu uh, request untuk menukar semua ubat inovator kepada generic untuk hospital-hospital dan terutamanya kepada AGN? Adakah ada uh, arahan tersebut dan gerakan tersebut untuk menjimatkan kos perubatan tersebut? Terima kasih. Ya, Menteri. Uh, dalam perbahasan saya, saya ada menyentuh bahas bahasanya akta perubatan telah pun dua-dua dewan yang mulia uh, dalam Parlimen ini telah kita luluskan. Sama ada telah gazet atau belum, saya belum pasti lagi. Tetapi yang penting dan induk, saya nak menanya apakah keadaan atau status terkini dengan pendaftaran doktor-doktor yang bakal menjadi bakar, bakal menjadi pakar itu, setakat mana proses untuk memasukkan mereka, menggazetkan mereka dalam NSA, jadi atau tak jadi. Kerana kita berkenaan dengan apa yang saya sentuh juga, berkenaan Cardiothoracic Services Center, di Ipoh, HRPB, itulah antara ya. uh, benda yang menyangkutkan keadaan. Terima uh, minta. Ah, terima kasih yang berhormat Ipoh Tan satu, Tansri, ya. Satu. Tansri, Sri. Satu. Tan Sri. satu ya. Boleh Teng. Tan uh, saya terima kasih, Tansri, terima kasih yang berhormat Menteri. Saya bangkitkan tentang isu uh, kesihatan mental. Saya rasa isu itu penting kerana dalam keadaan sekarang ini, banyak kerataan-kerataan akhbar dan berita-berita termasuk kenyataan daripada Menteri sendiri menyatakan tentang masalah ini. Dan saya rasa perlu dijawab untuk rakyat dengar jawapannya. Terima kasih. Terima kasih ya terima kasih sahabat saya di rantut dan juga yang lain. Uh, pertamanya ibu ipu timo kalau boleh saya ringkas jawab kita di di peringkat uh, peringkat, peringkat, peringkat akhir sudah ni. Ya yeah, you know that uh, ibu timo tahu bahawa akta perlu bersekali... dengan uh, sebab ada regulasi atau perintah dan uh, ordernya. Ya, jadi kesemua itu sedang ditelitikan uh, oleh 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 bahagian yang bertanggungjawab uh, ya dan juga uh, PU uh, uh penasihat undang-undang dan juga uh, bahagian perkembangan perubatan dan yang lain dan mereka sedang berusaha keras untuk pastikan kalau boleh kita akan dapat juga uh, menyaksikan ia di tahun ini uh, kerana kita nak uh, seperti mana yang Ibu Timur mahukan that was the reason our, uh, our cardiothoracic Uh, apa jadi apa-apakah yang telah yang balik dengan training itu dapat kita muatkan masukkan ya, eligible sebagai uh, peng uh, untuk layak akhirnya di uh, dimasukkan dalam pendaftaran NSR ya dan paling tidaknya first quarter insyaallah ya saya tak mulah ganjak gol lagi tiang golnya saya nak ia dapat dilaksanakan at least for the latest the first quarter March uh, tahun 2025 itu satu penjelasan. keduanya pada kucing uh, IGN harga ubat ya. Sebenarnya memang kita punya polisi untuk uh, membuat uh, apa ni dalam rawatan untuk mendahulukan is a generic first policy sebenarnya. Uh, bukan saja di KKM dan juga hari ini saya rasa sangat tenang, sangat selesa uh, mendengar satu uh, satu penjelasan daripada daripada uh, IGN pengurusan IGN CEO agent sendiri yang membuatkan bahawa, yang menyatakan bahawa mereka juga akan ia akan uh, akan mengambil pendekatan uh, menggunakan generik yang mana ianya ia, ia adalah satu yang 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 apa uh, dia punya that is ya uh, kita tahu bahawa generik ini ya dari sudut efikasi dan safety-nya kerana ia melalui ujian-ujian seumpama so, bioequivalence dan sebagainya ia tidak seharusnya disangsikan dan hari ini seluruh dunia menggunakan generik. ya uh, dan bukan saja negara kita ni di US di Europe Australia everywhere jadi itu tidak tidak menjadi pertikaian. dan saya mengharapkan kerana ia akan membuat saving yang besar ya Banda kucing pun tahu ya dan uh, ketiganya bermula tadi uh, Sri Gading menyebutkan tentang um, M40 t 20 yang juga yang ramai yang juga datang ya. Dia bukan saja begitu uh, sehari ya. Kalau pun dia mereka pergi ke facility-facility uh, swasta tapi pada akhirnya pada ujungnya... ya ketika very complex case dia akan kembali merujuk uh, kepada pakar-pakar kami di di MOH ya. Dengan kata lain ya memang uh, kita pun itu yang kita mahu pastikan uh, supaya uh, di sini juga terkait hal financing ya supaya uh, rakyat M40 dan T20 bahkan seluruh rakyat ini uh, perlu juga tahu bahawa uh, saya sebutkan tentang rakan MOH tadi ya kerana rakan MOH juga ya uh, mengisyaratkan bahawa uh, kita juga mahukan ya yang M40 dan T20 ini jangan ya, mengambil tempat B40. Contoh saya bagi contoh yang mudah. Kalau seribu orang pergi ke, ke fasiliti kita di, di MOH, ya, yeah, hospital kita, tetapi akan penampilan rakan MOH uh, 30 peratus, yeah, uh, ya, 30 peratus will be going to uh, to this uh, sama ada rakan KKM nya, rakan MOH ini ataupun di fasiliti swasta, maka ia meninggalkan satu space yang besar at least 70% ya ma ma maaf 30% itu akan dapat diisi oleh B40 yang lain tetapi kalau semuanya membuat uh, mem mengat beratur ke ke fasiliti fasiliti kita jadi itu yang menjadikan kita congested overwork dan overburden ada yang juga hal-hal tertentu dan kes-kes tertentu insiden tertentu burnout ya jadi semua ni sedang kita perhatikan dan kita mahukan uh, rationalisation of pakar-pakar saya menyebutkan juga pakar-pakar ini yang Baik saya sebagai menteri kesihatan yang melihat pada seluruhnya kustodian, student kita mahu juga MOH uh, dan juga MOHE juga diperdamaikan dan dirasionalisasikan penggunaan pakar-pakar itu. Jadi jawapan ringkasnya kita tidak mahu lah kalau semua membuat uh, B line ataupun beratur <laughs> beratur ke fasiliti fasiliti Walaupun itu satu pengiktirafan kepada kami tetapi dengan itu juga membebankan kami dan Sri. Jadi saya pun juta maaf kerana tidak dapat uh, langsungkan. Saya Hai. tahu kes ini insya-Allah saya akan berikan jawapan bertulis ya kepada <laughs> Yang Berhormat Maran. kena saya tahu ya uniform uh, uniform, apa, uniform ya. Ya oh, betul see. juga orang yang pertama bahagian yang berucap ya. Tuan Sri Ketua inilah nampaknya sekadar yang dapat saya uraikan. Saya punya jawapan-jawapan yang bakal saya hantar uh, secara bertulis ya dan uh, kalau diberikan masa lagi mak saya nak jawab. Tapi inilah dia hakikatnya Tuan Sri Dato'. Jawab Deptua. jalan tu. Ya. Baik. Terima kasih. Terima kasih Tuan Sri Dato'.